Assalamualaikum dan selamat pagi murid-murid. Okey, cikgu nak tanya apakah bunyi simbol ini? Tak tahu? Hmm. Simbol ini pula bunyinya apa? Tak tahu juga? Kemudian yang ini pula? Juga tak tahu? Aduh hai. Okey, tak apalah cikgu nak uh, seorang daripada kamu untuk baca perkataan ini. Tak boleh baca. Tak boleh baca perkataan ini. Aduhai. Ini salah satu kesukaran kepada murid-murid berkepuluhan khas kerana mereka sukar belajar membaca dengan menggunakan kaedah tradisional. Seperti di sekolah, mereka diperkenalkan kaedah tradisional iaitu cara menghafal suku kata dengan membatangkan. Sebagai contoh, A, A, B, A, B, A, B, I, E, N, I, ini. Sedangkan gabungan N dan I tidak menjadi bunyi ni. Kemudian mereka juga sukar mengenal dan mengingatkan nama-nama huruf atau bunyi-bunyi huruf kerana mereka hanya diperkenalkan semata-mata di dalam PDPC mereka. Sebagai contoh, ini bunyi I, ini bunyi U, ini pula bunyi A. Hanya sekadar memperkenalkan semata-mata tanpa aktiviti yang menarik dan juga mereka sukar untuk menggabungkan bunyi-bunyi huruf disebabkan apa? Disebabkan mereka tidak mengingat bunyi-bunyi huruf dan cara menggabungkan bunyi-bunyi huruf ini dengan kaedah yang betul. Jadi oleh itu pembentangan saya pada hari ini adalah berkaitan dengan kaedah dan teknik asosiasi bunyi huruf dalam pedagogi sukan. Sebelum saya teruskan perbentangan saya, saya memperkenalkan diri. Saya Cikgu Muhammad Amshar B. Azman, Guru Pendidikan Khas Integrasi di Sekolah Kebangsaan Dusun Tua, Daerah Hulu Langat, Selangor. Kita lihat pada langkah yang pertama, bagaimana kita nak menggunakan teknik pedagogi ini. Yang pertama, kita mulakan dengan mengajar ataupun memperkenalkan bunyi A i dan u melalui bercerita. Sebagai contoh. Okey murid-murid, hari ni cikgu nak bercerita. Ada satu cerita nak dengar tak? Okey, pada suatu hari, cikgu tengah berjalan dengan kawan-kawan cikgu nak pergi pasar malam. Berjalan-jalan-jalan kemudian cikgu dengar ada orang menjerit. Ah! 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 Cikgu pelik, cikgu cari siapa yang menjerit ni? Ah! Ah! Rupa-rupanya kawan cikgu yang menjerit. Ah, ah, ah. Nak tahu tak bunyi A ah tu macam mana? Nak tahu tak macam mana bentuk A ah ni? Nak tahu? Okey, inilah bentuk A. Ah. Okey, sama-sama. Buat sama-sama bunyikan seperti cikgu. A, ah, A, ah, A. Ah. <laughs> Okey, cikgu sambung cerita. Kenapa kawan cikgu tadi, dia jerit. Ah, ah, ah. Rupa-rupanya dia terpijak tahi kucing. Aduhai. Kemudian bila cikgu tengok dia terpijak tahi kucing tu, cikgu pun ii, gelinya. Ii, kawan-kawan semua macam ii, gelinya. Hei, nak tahu tak macam mana pula bunyi ini. Geli sangat tengok tahi kucing tadi. Ha. Tadam. Inilah bunyi. I macam mana bunyi I? I senyum. I tapi menggelikan tengok tai kucing tu tadi. I. I. Okey, kemudian cikgu pun panggil lah dia. Hai, hey, Minah sini kau. Pergilah basuh selipar kau tu dah kena tai kucing. Kita cuci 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 dah bersih dah macam selipar baru dah. Ooh, cantik macam selipar baru. Uh, katanya ni nak beli selipar baru juga. Uh. Nak tahu tak macam mana pula bunyi? Uh. Tadaden, ini dia bunyi uh. Bunyinya macam mana? Uh, muncungkan mulut aja. Uh. Okey. Kemudian, langkah yang kedua, kita kaitkan bunyi dengan aksi yang bermakna. Sebagai contoh, bunyi a adalah bunyi yang terkena sesuatu yang panas. Bila kita kena panas, macam mana bunyi dia? Mestilah kita menjerit kan? Ah! Ah, kita minta anak murid kita sama-sama jerit kuat-kuat bila dengar bila tengok huruf, bila tengok simbol A ah, ini seperti kena dengan panas, kena minyak panas ke, kena apa? Kena uh, kena lilin ataupun api yang panas ke? Jerit kuat-kuat. Ah! Kemudian langkah yang ketiga kita kaitkan bunyi dengan aksi yang bermakna bagi bunyi E seperti geli digelitik oleh rakan. Kita minta kawan-kawan kawan-kawan kepada murid itu untuk gelitik dia, gelitik gelitik E. Ah itu cara dia aksi aksi asosiasi untuk bunyi-bunyi tersebut. Dan langkah seterusnya untuk bunyi U pula, kita andai kata U ni bunyi ulat yang berjalan di dahan pokok sambil tu kita buat jari dua jari macam ni letak dekat tangan sebagai dahan dan gerakkan ulat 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 sampai kat ke ketiak gletik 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 kawan tu lagi ha itu dia aksi-aksi bagi setiap bunyi yang diperkenalkan bukan setakat bunyi a i e, u je tapi ada pelbagai lagi bunyi-bunyi yang diboleh yang boleh dikaitkan dengan asosiasi seperti bunyi m mm, bunyi t bunyi b, bunyi c. Okey. Kemudian langkah yang terakhir kita aksi asosiasi bunyi huruf dengan iringan muzik. Macam mana? Kita lihat video ini. Itu dia aksi asosiasi bunyi dengan menggunakan iringan muzik. Sebagai contoh, bunyi A kita kaitkan A dengan abu ada ayam sambil kita buat aksinya. Abu ada ayam A, ah, A, ah, A. Ah. Abu ada ayam A, ah, A, ah, A. Ah. Kemudian untuk I senyum lebar-lebar kita kaitkan i dengan itik e dan buat aksi buka kedua-dua tangan seperti kepak itik. E itik e ikut ibu i i i i ti iku ibu i i i dan juga untuk bunyi u kita kaitkan dengan ulat seperti tadi di dahan pokok tapi dia usik ular ulat usik ular u u u ulat usik ular u, u berani betul ulat tu ya usik ulat nanti kena ngap makan dia ulat okey kita Kemudian kita lihat pula impak keberkesanan dengan menggunakan kaedah dan teknik aksi asosiasi dalam bunyi-bunyi huruf ini di mana murid boleh menguasai membaca dengan menggabungkan bunyi-bunyi huruf sebagai contoh a na a bunyinya a n bunyinya n dan a bunyinya a kemudian bila kita gabungkan n lidah berada di atas dan a kita buka mulut N-A. Okey, gabungkan dengan A di hadapan. a Tak perlu nak membatangkan A. a n a kerana ia tidak membunyikan n a n a n a n a Tak jadi. Tak jadi n Tetapi dengan menggabungkan bunyi N-A-N-A-N-A-N-A-N-A, jadi n a Okey, kita... Seterusnya, aksi yang menarik minat murid berserta gaya pergerakan dan muzik. Ha, lihat pada video, video tadi bagaimana murid itu uh, gembira dengan melakukan gaya dan pergerakan dengan kawan-kawan lagi nyanyi bersama-sama disambil melakukan aksi AIU tadi sangat happening kan? Dan kemudian, Kaedah ini juga mampu memudahkan PDPC guru terutamanya dalam subjek bahasa Melayu dan Bahasa Inggeris. Kenapa? Bunyi-bunyi huruf dalam bahasa Melayu adalah sama dengan bunyi-bunyi huruf dalam bahasa Inggeris kerana bunyi-bunyi ini ada secara universal. Secara tidak langsung apabila murid dapat kuasai bacaan di bahasa Melayu, murid juga confirm akan kuasai dengan kaedah membaca dalam bahasa Inggeris. Dan juga murid dapat mengenal bunyi huruf dengan baik berbanding nama-nama huruf. Seperti yang saya cakap tadi lah bunyi-bunyi huruf ini bila kita gabung dapat menghasilkan bunyi bermakna. Jadi uh, ianya sangat perlu kepada murid-murid berkeperluan khas untuk mengenal bunyi-bunyi huruf ni dengan baik. Kita lihat video bagaimana uh, keberkesanan murid-murid ini menggunakan bunyi-bunyi huruf tersebut. Ah ha, itu je kita lihat salah satu murid yang telah mengenal bunyi a. Kenalah bunyi a, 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 a. Boleh tunjuk lagi tak payah tunjuk gambar dah sebab dia dah tunjuk simbol a yang betul. Dan yang terakhir, kita lihat video ini. Ah, ha, lagi sekali kita lihat itu dia kita boleh lihat secara dengan jelas di mana murid itu tidak langsung membatangkan i e n i ni e ni i e b u bu Ibu kerana lambat dan mengambil masa Malah dengan menggunakan kaedah bunyi-bunyi huruf ini Murid terus dapat membaca tanpa membatangkan Ini ibu, abu Mudah kan? Oleh itu saya harap perkongsian saya dalam kaedah dan teknik aksi asosiasi bunyi ini dapat membantu guru-guru di luar sana kerana bukan hanya tiga bunyi saja tetapi semua huruf dapat dibunyikan dengan mudah. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.